sepatutnya bayangkanlah bagaimana kalau saat Duliyah Muhammad Ali S.A.W. baginda yang tuan agung mencadangkan menyarankan agar dibentuk satu kerajaan perpaduan antara uh, Pakatan Harapan dengan Perikatan Nasional jika itu berlaku apakah terjadi Nasional uh, Ibrahim jadi Perdana Menteri uh, Zahid Ahmadiyah timbalan Perdana Menteri nah, ini keadaan tak betul sejaga mereka membuat onar mereka melanggar, mereka menghancurkan impian dan harapan Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Pertahanan Agung untuk melihat kestabilan ini. Kemudian tuduh pada saya, ini tak betul. Ini kenyataan bagi saya cukup tidak bertanggungjawab. Bila mereka mengatakan ini perancangan dari awal, rancang apa benda? Kalau waktu itu Perikatan Nasional bersetuju. Datuk Seri Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri, Tan Sri jadi Timbalan Perdana Menteri, diadunkan dua parti ini. UMNO kekal sebagai parti pembangkang. Tapi kerana mereka tidak mahu untuk bersama dengan Pakatan Harapan menjadikan suasana dalam keadaan yang tidak menentu. Sebab waktu itu keadaan tergantung. Bila keadaan tergantung, perlu diselamatkan. Jadi usaha yang dilakukan oleh Datuk Seri Amidi tidak lain tak bukan hanyalah untuk memastikan terbentuknya kerajaan berdasarkan pada prinsip demokrasi iaitu yang menang tetap yang menang bukan mengambil yang kalah untuk disokong jadi sebab itu berasaskan kepada itu dengan adanya 30 kerusi daripada UMNO Barisan Nasional berserta dengan 82 kerusi daripada Parti Pakatan Harapan membentuk 112 kerusi bolehlah tubuh kerajaan the simplest paling simple majority waktu itu tapi malangnya sedangkan mereka bergandengan kononnya lah Uh, ini yang saya cakap tu terang saya dapat tulisan bila orang bercakap tentang apa Datuk Seri Syahmudin kananya mengatakan bahawa dia kita haruslah uh, setia pada parti jadi saya terima surat ni di manakah letaknya kesetiaan Datuk Seri Syahmudin ketika beliau tergamak menandatangani surat akuan bersumpah secara sulit menggunakan kapasitinya sebagai ahli parlimen sembrong yang baru menang pilihan raya ke-15 Sedangkan telah pun dipersetujui apa-apa keputusan mesti dibawa melalui Presiden Parti. Tapi dia lebih redha membawa 10 orang lagi itu. Ini kenyataan yang dilapaskan oleh Tuan Guru Haji Hadi Awang. Setara, macam mana kau nak bercakap soal kesetiaan? Jadi saya katakan kenyataan yang tular dalam media sosial. Isyam uh, kata kita mesti setia pada parti. Bagi saya, porah. Porah. Cakap sembang saja. Sepatutnya beliau wajar diambil tindakan kerana sekali lagi melakukan saya anggap sebagai onar. Membelakangkan parti. Ah, uh, saudara uh, BN ni dari kecil sampai ketua tetap bersama dengan BN gabungan. Siapa ni BN ni dari kecil sampai ketua. Uh, NPC Intel. Saya saya melihat bendanya sekarang ni saudara, apa salahnya bahasa nasional sehingga di dikutuk seperti sebab itu saya harap teman-teman daripada Parti Keadilan khususnya Jangan uh, di, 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 diburukkan di Datuk Seri Zahid Amiri Sebab beliau merupakan antara penyelamat Kalau tidak, tidak ada tertubuhnya uh, kerajaan hari ini Tidak tidak akan jadi Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri Kerana Datuk Seri Mohidin matlamatnya nak jadi Perdana Menteri Walaupun dia punya parti cuma dapat minoriti di kalangan majoriti Uh, dia cuma minor, 73 kursi. Yang majoritinya adalah ini parti amanah. Apa parti apa, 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 kerajaan perpaduan. Kumpulan apa, apa, ni apa Pakatan Harapan dapat 82. Kumpulan Tansi dapat 72, 73. Amno 30. Dan bila dua ni tak nak bercantum UMNO harus membuat keputusan Keputusan dilakukan oleh Zahid Adalah bersama dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim kerana menyantuni prinsip demokrasi. Yang kedua, menyantuni saranan istana. Ini saya kena war-warkan juga. Walaupun orang kata tiap-tiap malam bercakap, saya kena bercakap sebab ada lagi pihak yang masih menafikan persoalan ini. Yang masih mengatakan Datuk Zahid ini dia sudah pun bercerita dari lama dah dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Menyokong Seri Anwar Ibrahim. Hendakkan kerajaan ini, kerajaan Pakatik Keadilan dan DAP. Mereka tak sebut pun tentang a uh, PBM. Ha uh, rutinya Datuk Said ini sudah sudah melanggar prinsip. Uh, dulu kata no PBM, no uh, no P, no PKR, no DAP. Dia tak sebut pun no PBM. Inilah cara mereka memencal apa melontarkan pandangan politik yang tidak baik. Ha uh, apa yang kita katakan, waktu kita bertanding solo. Lepas bertanding kita jumpa balik. Siapa yang menang majoriti dalam prinsip dan ni uh, demokrasi kita sokong. Apatah lagi apabila tuanku menyarankan kerana Tan Sri Muhyiddin tak nak. Cuma yang kita hairan kenapa Syah Muhyiddin yang hari ini mulalah bercakap soal perpaduan, mula bercakap macam mana nak perbaiki Barisan Nasional. Kita dalam keadaan begini untuk menghadapi masa depan. Ah, ha, UMNO Barisan Nasional ni kena diperbetulkan. Siapa nak perbetulkan? Bagi saya, ketiadaan kamu dalam amno lebih mudah amno diperbetulkan. Saya cakap terus terang. Sebab terbukti di mana letaknya kesetiaan sanggup bersengkokor dengan Tasimudin ha, yang berada di kalangan orang yang nak membunuh amno. Saya hairan. Apakah dia tak terfikir apa yang berlaku pada amno dan BN? Kiranya kerajaan apa hari ini dipimpin oleh Tasimudin. Apakah dia tak belajar lagi apa yang terjadi pada pemimpin-pemimpin UMNO Tak ada fikir Ya matlamat mereka nak mematikan UMNO Supaya ahli-ahli UMNO ni dipindah dalam PBM Ini kena jelas Sedara kena faham Jadi sebab itu saya berkali-kali menyatakan Cukup-cukuplah Orang macam Aisyah Orang macam Khairi Jamaluddin Orang-orang macam ini bagi saya Sebab itu saya cuma satu je Kerunsingan saya sebab saya dapat laporan bahawa uh, pejabat presiden AMNO sekarang ni sudah pun ada rempuhan. Kononnya orang-orang tertentu sudah pun cuba mengelilingi presiden. Saya berharap Datuk Seri Presiden uh, sentiasa berwaspada kerana ular-ular sekarang ni sedang mengelilingi Datuk Seri Presiden. Perhati baik-baik orang-orang ini sejauh mana kejujuran mereka. Saya mahu melihat agar institusi Presiden AMNO ini tidak dicabar kerana sekali kita melakukan cabaran maka sekali lagi lah Amno dalam berantakan. Amno akan mengadakan perhimpunan agung khasnya pada 13 Januari, iaitu lebih kurang dalam uh, 20 hari lagi sahaja. Karena uh, menurut uh, setiu agung uh, perhimpunan agung khas Amno akan diadakan pada tanggal 13 Januari 2023 bermula jam 11.30 pagi. Usai saja uh, ucapan dasar yang di, di, akan disampaikan oleh Datuk Seri Presiden Datuk Seri Zaid Hamidi Maka uh, ada dua usul yang akan dibawa dalam perimpunan agung khas kali ini uh, Yang akan dibentangkan oleh katanya Naib Presiden Datuk Seri Khalid uh, Muhammad uh, Jadi kedua uh, kata, dua pas, dua pindaan tu dua pasal perlembagaan parti ini Dia kata perkara yang nak dipindah itu perlembagaan UMNO, bulan uh, 20.11 yang menyebut seseorang ahli parti yang menang bertanding tetapi meninggalkan parti atau bertanding sebagai calon bebas atau parti lawan sama ada pada pilihan raya negeri atau parlimen maka mereka akan tergugur kealian secara otomatis dan pindaan pasal berkenaan adalah untuk disesuaikan dengan akta anti lempak parti yang telah pun diluluskan oleh Dewan Rakyat sebelum ini. Ha, saudara, UMNO juga akan meminda pasal 8.4 iaitu supaya ketua penerangan bahagian ketua penerangan wanita, ketua penerangan pemuda, ketua penerangan pemuda apa putri. Ketua penerangan ini akan menjadi perwakilan secara otomatis dalam perhimpunan agung AMNO Malaysia. Ha, oleh itu perwakilan ini kali ini akan bertambah sejumlah 191 orang daripada kebiasaannya sebelum biasa tu uh, 1000 lebih biasanya kali ni tambah lagi 191 orang. Ha uh, sebelum ini hanya 7 saja individu. Uh, secara syarat automatik dari setiap bahagian uh, yang menjadi perwakilan pada agung UMNO melibatkan ketua bahagian, timbalan ketua bahagian, naib ketua bahagian, ketua pergerakan wanita, uh, ketua pergerakan pemuda, uh, ketua putri Selain daripada itu seterusnya bahagian Kali ini ditambah lagi iaitu ketua penerangan Jadi dengan perindaan perlembagaan nanti Seramai 8 individu Termasuk ketua penerangan bahagian dari sayap setiap satu Jadi artinya perimpunan agung pemuda Ketua penerangan juga akan hadir sebagai pilih uh, perwakilan Jadi tidaklah perlu mereka bertanding di peringkat bahagian Sebab mereka akan menjadi uh, perwakilan secara otomatis yang sebelum kita cakap G7 G7 ni hanya di kalangan uh, perwakilan bahagian saja. tetapi uh, ketua bahagian timbalan ketua bahagian, naib ketua bahagian uh, ini stuise bahagian ketua wanita, ketua puteri ketua pemuda, otomatis berserta dengan ketua penerangan juga secara otomatis ini akan dibuat dalam ke apa ini, musyarat agung khas yang akan diadakan pada 13 Januari nanti Ini yang merupakan dua pindaan perlembagaan Yang akan dilakukan Selaga. Jadi dalam menjawab persoalan Apakah uh, Ada tak adanya Pertandingan jawatan Presiden Parti Menurut Dato' Maslah Dia kata keputusan sama ada jawatan Presiden Dan timbalan Presiden ini dipertandingkan atau tidak Dia kata tunggulah Belum dibuat tak ada Majlis Tinggi menafikan Bahawa ada usaha dilakukan Untuk jawatan presiden dan timbalan presiden ini dita, tidak ditandingi. Tidak ada. Apa yang berlaku hanya sekadar lontaran pandangan. Ahli-ahli peringkat akan umbi. Ketua-ketua bahagian. Saya, ini yang menjadi polemik. Oh, tak ada demokratik lah dalam, dalam, dalam UMNO ni. UMNO tetap akan mengadakan pemilihannya. Pada tahun 2023. Itu mesti. Cuma jawatan yang menjadi tumpuan adalah jawatan presiden. Ini yang menjadi tumpuan saudara. Presiden dan timbalan presiden. Mulalah orang mengatakan bahawa ada cadangan daripada ketua bahagian apa ini Sungai Besar Datuk Jamal. Dia minta kalau boleh jangan ada pertandingan. Lepas tu dia saut oleh bahagian-bahagian yang lain. Kemudian ada pula bahagian yang tak bersetuju. Ha, macam ada Mokhtar Din apa ke ini, ini esko pemuda ha, mengatakan bahawa tak ada demokratik. Saya mengatakan Inap cakap soal demokrasi apa benda lagi Kalau mengikut dulu pun Zaman Dr. Mahathir pun jawatan presiden Siapa nak lawan? Tak boleh lawan uh, Disediakan kota lah Mesti ada 20 Sekurang-kurangnya dapat satu pencalonan lah Mesti uh, 20% lah Banyak syarat-syarat yang letakkan Tapi kali ini tidak Presiden UMNO tidak meletakkan Dato' Syih Zahid dia tak ada yang Tanding-tanding lah dia kata Jadi masalahnya sekarang ni Ini, ini dipolemikkan hanya matlamat lain tak ada untuk menghakiskan uh, nama baik presiden dan timbalan presiden serta pimpinan amno. Saya dah katakan saudara semalam, kemarin dulu pun saya katakan amno harus berwaspada, bukan saja amno. Warga parti kadela juga harus berwaspada. Kerana usaha masih dilakukan oleh puak yang sana tu, puak baju hitam. Saya panggil puak hitamlah saudara. Puak-puak ini masih lagi berusaha untuk mengambil alih jawatan presiden AMNO untuk membolehkan mereka menggadaikan AMNO kepada Perikatan Nasional. Jika ini berlaku, maka wujudlah semula sekali lagi langkah seperti langkah Kajang. Ini yang saya katakan ada usaha untuk mewujudkan kembali kesongsangan dalam politik di tanah air kita ini. Sekarang ini suka tak suka saya dah cakap mesti kita menerima hakikat sepatutnya yang menerajui negara adalah parti uh, Pakatan Harapan pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim parti-parti yang lain sepatutnya sepatutnya membantu untuk menyokong boleh membentuk kerajaan. Saya dengar juga kenyataan satu dua orang ini mereka yang agak celupar yang mempersoalkan kononnya bahawa apa yang terjadi hari ini adalah agenda uh, yang telah pun diset oleh dan antara Datuk Zaid dengan apa ini Datuk Syed Anwar Ibrahim. Saya kata tak betul. Bila contohnya Tan Anwar Musa, saya dengar lah langsung dia kata terbuktilah apa yang mahu dirancang oleh mereka akhirnya Datuk Syed Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri maka Datuk Zaid jadi timbalan Perdana Menteri. Inilah perancangan mereka. Ha, maka a, dalam pilihan raya itu a, UMNO tidak menang besar apa kena harapan yang melambesar itu omelan bagi saya saya menafikan saya tak betul